Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi alhamdulillah Ramadan, bulan yang penuh kerahmatan, bulan yang penuh dengan pengampunan. Jadi sekarang kita dah berada dalam fasa yang ketiga. Jadi suka kami nak kongsikan keindahan bacaan Al-Quran itu surah Al-Mulk dengan makam Ras. Jadi sebelum tu nak sampaikan hadis riwayat Bukhari dan Uthman. Rasulullah bersabda, sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Pekerjaan yang paling baik ialah belajar Al-Quran dan share Al-Quran dengan orang lain. Tapi pada masa sama kan, kita ada satu tadi juga yang kata orang yang mahir baca Al-Quran ni akan didampingi bersama dengan malaikat. Tapi bukan bermakna orang yang tak pandai baca Al-Quran ni tak ada kebaikan. Tapi juga kata orang yang baca Al-Quran ada usaha, baca Al-Quran akan merangkak pun, bagi dia dulu kebaikan. Nampak? Ada usaha pun Allah tak akan bagi kejadian kita. So jangan putus asa baca Quran ni. Belajar baca Quran. Jadi kita nak try kongsi bacaan surah Al-Mulk dengan makam Ras. Kita macam ni insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسعا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج وسألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.